Okay, Assalamualaikum and good afternoon, everyone. Hopefully, everyone can hear me. Can you hear me clearly? Okay, today is the second part of probability, topic 8. So, before we start and while we are waiting for our friends, I have some. Okay, dengar suara saya. Okay, I have some important notes for you to. I have some reminder lah. Okay, so I've given the group assignment in the GC, so I need everyone to do it in your own group. I don't mind the group members, but make sure it is 4 to 5 members. If you want to do three, also can, no problem. But make sure everyone has a group. Okay, that's one thing. And the second thing is UPS 3 will be on the following weeks, the next week, I think. But I will let you guys know tomorrow. It should be on week 15. However, let me see if it is going to be brought forward. Okay, that's one thing about the UPS 3. Group assignment, as I mentioned. Group discussion, as I have here some of other groups yang dah present, so I should give everyone 5% of that group discussion marks though. Don't worry about that. Everyone has sent the solution. Only those yang saya PM tanya beberapa soalan tu je, you have to answer my question. I just want to verify whether you can get the 5% marks for group discussion or not. Okay. So that's one thing lah. So PB kita tinggal group assignment that is due next week and also your UPS 3. So that is our PB and then we are done with our PB. Okay, the thing about PB is it's a very significant mark even though um you tengok macam UPS tu soalan macam tu saja, but then it gives you a very significant marks where itu yang membezakan markah awak dengan markah kawan-kawan. Maybe you tengok kawan you dapat A and you dapat A minus, and maybe markah yang membezakan awak dengan kawan awak tu 2 markah saja, because everyone knows nak dapatkan A kena dapat 80 and above. Untuk A minus 75 to 79. So mungkin awak dapat 79, kawan awak dapat 80. Mungkin awak dapat 78, kawan awak dapat 80. So yang membezakan tu adalah markah PB. It memang memberikan markah yang besar lah, because your PB is 60%. 60% of your final mark. So PB is a very significant mark. So I really hope that you are doing your best in your assignments, and also you have one more UPS coming, UPS 3. Sebab saya tengok ada yang buat UPS tu sekejap je dia hantar, and then dapat markah tu sikit je lah compared to kawan-kawan yang lain. It's not about comparing with other person. It's about your marks that you bring forward. Markah carry marks you. Okay. So itulah yang saya kata. Beza grade awak, you can see lah your grade. Mungkin awak dapat B+, kawan awak dapat A-. Maybe because you get 74 and then your friends get 75. So dah beza dah pointer tu kat situ. Sikit saja kan dah membezakan dia. Okay.
Itu satu perkara berkenaan your continuous assessment. Continuous assessment mark maksudnya PB awak punya markah. Okay. The next thing that I want to talk about is topic 8, 9 and 10. So kita dah masuk part 2 of our lecture for topic 8 ni. And then we are going to continue with topic 9 and also topic 10. So kita nak fokuskan kepada topik 8, 9, 10 ni because soalan dalam topik 8, 9, 10 ni lah yang banyak dalam final exam. As I already mentioned before, your exam, your final exam, most likely will be in written form in subjective just like previous year. Okay, bukan dah soalan objektif macam SEM satu hari tu. So most likely lah dalam ujian bertulis. So we are going to focus on past year's question. Dan saya akan minta you hantar dekat my drawer setiap minggu. So I will be giving you some of past year's question untuk you buat, then I will mark them to see how you actually answer the working of your solution. I want to see that. So I need class representative untuk hantar dekat dalam drawer I, even though kita tak jumpa face to face, because topic 8 dengan 9 dengan 10 ni your working is very important. Walau bagaimanapun dia tak susah because it involve statistic. It doesn't involve very much on algebra or calculus. So it much involve on statistics. So as you are going to see, it is quite easy than integration and so on lah. So topik 8, 9 dan 10 So I cannot stress more on how important these three topic are for all of us. Okay, untuk final exam ni. Okay, so topik 8 pun dah nak habis hari ni. Lepas ni kita nak masuk topik 9. Dan seterusnya topik 10. Okay, awak dah tak tengok dah lepas ni soalan-soalan senang dalam konsep praktis tu because kita akan fokuskan kepada soalan berbentuk soalan past years question. Okay, that's one thing. Okay, tu perkara kedua lah. Perkara pertama tadi pasal PB punya markah. Make sure you guys take serious note about it. And then second thing is about how important is this three topic 8, topic 9 and topic 10, and how our tutorial going to be for the rest of the weeks. Okay, and the thing that I want to wish is selamat berpuasa for those yang puasa. So dah 10 minit dah saya bagi kata-kata ni. Hopefully that kawan-kawan yang belum masuk tadi dah masuk dah. Okay, do comment in the comment section so that your friends know that you are actually present dalam lecture kita hari ni. Okay, so let's move on to examples on topic 8. Okay, boleh tengok betul-betul because these examples are the examples from past year's question yang berkemungkinan boleh ditanya macam ni lah. So this is how you answer question on probability that involve tree diagram or table of outcome or table. Okay, let's see the question. 2 fair dice are rolled at the same time. So dia pakai 2 dadu. Find the probability of getting 1 even and 1 odd number. So untuk dia tak suruh lukis tree diagram, ada tak dia sebut kat situ draw the tree diagram. Dia tak suruh. But we draw the tree diagram in order for us to see, saya sebut dadu tadi. Betul lah. To see whether to see how is our outcome from the die yang kita rollkan tadi. So as we know, bila kita baling dadu, there will be 6 outcome. Tapi kenapa ada 2 je ni? Because it asks about even
and odd. So dalam outcome dadu 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So yang even ada 3. 1, 2, 3. Dan yang odd ada 3 juga. 1, 2, 3. So that's why untuk odd, probability dia adalah 1/2. Mana datang 1/2 ni dia sebenarnya 3/6. Tapi kita simplify kan dapatlah 1/2. Even pun sama. 3/6. Tapi kita simplify kan dapatlah 1/2. So ini adalah balingan kali pertama. Okay. Dan ini adalah balingan kali kedua. Okay, soalan tanya, event dia apa? Event dia adalah dapat satu even dengan satu odd. So, awak akan tengoklah dekat sini kita ada even, odd, even, dan odd. So, yang mana satukah di antara 4 outcome ni yang ada satu even dan satu odd? Yang mana satu? Okay, ia adalah event yang ni dan event yang ini. So, 2 event ini sahaja. So, this is what we gonna do. Probability untuk 1 even and 1 odd number adalah even odd atau odd even. So, this is what's happening here. Even odd. 1/2 darab 1/2. This one lah. Odd even. 1/2 darab 1/2. Odd even. Okay, ni even, odd, ni odd, even. Kenapa tambah? Because dia boleh jadi even odd atau odd even untuk dapatkan one even, one odd ni. Okay, so that's why kita tak dia tambah. Dia adalah 2 kes yang berbeza dan dia tidak berlaku dalam masa yang sama. Dia tidak berlaku serentak. Yang serentak adalah balingan kali pertama dengan balingan kali kedua. Balingan kali pertama dan balingan kali kedua macam tu. So kita pun kiralah menggunakan kalkulator dan dapat jawapan. Okey, soalan seterusnya dia tanya, find the sum, the probability of getting the sum of two numbers more than 8. So, macam yang kita tahu, bila kita baling dadu, okay, kita tengoklah dekat sini sesuai tak kita buat tree diagram. Okay, sesuai tak kita buat tree diagram sebab bila kita nak buat tree diagram, awak akan dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6 macam tu. Ini baru balingan kali pertama. Balingan kali kedua, awak pun dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Boleh awak nak buat tree diagram. Lepas tu awak pun buatlah 1 tambah 1, 2. 1 tambah 2, 3. 1 tambah 3, 4. Lepas tu awak akan ada 6 darab 6, 36 outcome lah yang terhasil kat sini. Okay. Tapi lebih mudah kalau kita buat kaedah macam ni. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 untuk dadu yang pertama. Ini untuk dadu yang pertama, die 1. Ini untuk dadu yang kedua. Alah cikgu, macam mana saya nak tahu nak kena buat tree diagram ke nak kena buat table macam ni? That's why kita buat latihan. Supaya awak tahu, okey soalan macam ni lebih mudah kita nampak menggunakan tree diagram. Oh, soalan macam ni kalau sum of two numbers untuk dadu ni, oh yang ni lebih mudah sebab kita boleh sum terus. 1 dengan 1 dapat 2. 2 dengan 2 dapat 4. 2 dengan 1 dapat 3. 3 tambah 1 dapat 4. 4 tambah 1 dapat 5. Okey. Ini adalah hasil tambah dadu-dadu, nombor dekat dadu yang kita baling tadilah. So saya harap awak faham table yang saya buat ni. So selalunya bila kita nak tengok hasil tambah dadu ataupun nak tengok outcome kepada dua dadu ni, kita buat macam ni lah. 1 dadu yang pertama, 1 dadu yang kedua, kita buat macam ni. Okey. Soalan dia tanya, the sum of two numbers more than 8.
more than 8. So more than 8 maksudnya lebih daripada 8. Ini bukan case continuous ya. Ini adalah case sebab dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kan. Macam tu. Sorry. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So more than 8 maksudnya dia tak naklah 8. Dia nak yang lebih daripada 8 which is 9. 9, 10, 11, 12. So kita tengoklah yang hasil tambah dua dadu dia lebih daripada 8. Okay, 9. So ini case yang 9. Kita tengok 9 yang pertama ni datangnya daripada dadu pertama dia dapat 6. Dadu yang kedua dia dapat 3. Tu yang hasil dia 9. 9 yang kedua pula datangnya daripada dadu pertama dia dapat 5. Dadu kedua dia dapat 4. 9 yang ketiga dadu pertama dapat 4, dadu kedua dapat 5 dan 9 yang keempat dadu pertama dia dapat 3, dadu kedua dia dapat 6. Okey. So saya dah cerita ni ada berapa kemungkinan untuk dapat more than 8. Okey, ini kes yang pertama 6, 3. Kes yang kedua 5, 4. Kes yang ketiga 4, 5. Kes yang keempat 3, 6. Kita juga boleh dapat 10. Mana datang 10? 6, 4. Mana datang 10 lagi satu? 5, 5. Mana datang 10 lagi satu? 4, 6. Okey. Mana datang 11? 6 dengan 5. Mana datang 11 lagi satu? 5 dengan 6. Mana datang 12 ini? 12 ini adalah 6 tambah 6. So ada berapa daripada 36 hasil tambah ni, ada berapa yang hasil tambah dia lebih daripada 8. Kita kira kat sini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ada 10 per 36. 10 per 36. Kita dapat jawapan dia 5 per 8. 10 per 36. 5 per 18. Saya rasa kat sini saya tersalah tulis ni. Okay, 5 per 18. Alright, so tolong betulkan dekat sini ya. Okay, so ini baru example 12. Example yang pertama menggunakan dadu. Okay, let's move on to the next example. Okay, ni saya dah siap-siap dah tulis, tak sempat buat animation pula. Okay, example 13 Ini berkenaan ball, white balls dengan black ball. Okay, kita tengok. Baca dulu soalan betul-betul. A box has 3 white balls and 5 black balls. 2 balls are randomly taken out of the box one at a time. Maksudnya, dalam satu box ni ada berapa tadi? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 biji bola. Lepas tu dia ambil satu. Dia take out satu at a time. Okay. Dia kata if the first ball is white. So yang kalau dia keluarkan tu adalah white. The ball is returned. Dia masukkan balik. If the first ball is black. Tapi kalau yang dia keluarkan tu adalah black. Dia letak dekat luar. So ini eksperimen tu yang dia buat. Kalau dia dapat white, dia masukkan balik. Kalau dia dapat black, dia letak kat luar. Maksudnya tak masuk balik lah ball tu. Okay, kita nak fahamkan apa yang soalan ni cerita supaya senang kita nak buat tree diagram. Find the probability that the 2 balls are of the same colour. 2 balls ni mana datang 2 ball ni? Sebab dia kata kita ambil daripada sini 2 kali. Kali pertama dengan kali kedua. Okay, 2 kali. So, akhir sekali kita akan dapat 2 bola yang kita ambil tadi. Okay, so kita tengok macam mana nak buat tree diagram dia. Okay, kita start dengan 3 white balls dengan 5 black balls. Okay, 3 white balls dengan 5 black balls. So, this is what we have dia. 8 bola dekat sini. So, untuk kali pertama, okay, ini adalah kali yang pertama. Dia ambil bola tu. Kali pertama dia ambil bola tu, kalau dia dapat white, probability untuk dapat white berapa?
3/8. Mana datang probability 3/8 ni? Sebab white adalah 3 dan black adalah 5. So, probability untuk dapatkan black 5/8. So, ini adalah probability dia. Okay, untuk dapatkan white kali pertama 3/8, untuk dapatkan black kali pertama 5/8. Okay, yang pertama tak ada masalah. Okay, ini yang kedua. Okay, ramai orang yang bermasalah bila nak tengok probability untuk dia bawa keluar bola tu kali kedua. Kenapa? Sebab dia ada syarat dekat sini. Dia kata kalau putih yang dia dapat tu adalah white ball, dia akan keluarkan, dia akan masukkan balik ball tu dekat dalam kotak. Kalau hitam, dia akan keluarkan bola tu. Okay, kita tengok Okay, seterusnya, kalau yang pertama tadi adalah white. So, untuk event yang kedua, ada dua outcome juga. Sama ada white ataupun black. Kita tulis kat situ. Okay, yang ni white-white ni adalah hasil akhir dia lah. White ataupun black. Okay, white tadi pada asalnya ada 3. Tapi bila dia ambil white, dia letak balik dalam bola tu. So, masih lagi ada 3 white. Dan total bola dalam tu masih lagi 8. Okay, so black tadi kita tak kacau black. So, masih lagi 5. Dan total dalam box tu masih lagi 8 bola. Okay, yang ni adalah probability untuk kalau kita dapat white yang kali pertama. So, kita tengok pula kali yang pertama tadi dia tak dapat white, dia dapat black. Okay, bila kali pertama dia dapat black, apa yang soalan ni cakap? Dia kata kalau kali pertama dia dapat black, the ball is removed from the box. So, maksudnya bila dia dapat black, bola tu dia keluarkan, black tinggal berapa? 5 ke? Tak. Black tinggal 4 sahaja. Sebab itulah probability dekat sini 4/7. Kenapa bukan 4/8? Yelah, bila black dah jadi 4, white tadi 3, kita tak kacau dia. 3 tambah 4, 7. So, total bola yang ada dekat dalam box tu bukan 8 dah. Total dia 7. So, that's why untuk dapatkan black adalah 4/7. 4. Kenapa black berkurang jadi 1? Sebab dia keluarkan bola tu. Is removed from the box. Kenapa total dia jadi 7? Sebab black yang pertama kali tadi tu dia dah keluarkan. Okay, kita tengok pula yang ni. Case yang pada kali pertama dia dapat black. Kali kedua dia dapat white. So, apa probability untuk white? Sebab white tadi kita tak kacau. Memang 3 dekat dalam tu. Yang dia dapat adalah black. So, total untuk white still lagi 3. Tapi kenapa dia per 7? Sebab outcome dalam tu total outcome. Total ball dekat dalam tu dah jadi 7. Kenapa jadi 7? Sekali lagi sebab dia kata ball tu dia dah remove. So, kena faham situasi dalam soalan tu supaya awak punya tree diagram ni adalah tree diagram dengan probability yang betul. So, kalau awak nampak kat sini kita ada WW, outcome yang pertama, ataupun white ball, atau white black, ataupun black white, ataupun black. So, kat sini salah. Ni black, white. So, kat sini black. Okay. So, ni adalah 4 outcome kita bila kita ambil bola tu daripada kotak tu sebanyak 2 kali. Okay. Soalan dia tanya, find the probability that 2 balls are taken of the same colour. So, kat mana yang same colour tadi? Sama ada white ataupun black. So, apa yang kita perlu buat? Kita perlu cari probability untuk white tadi. Tengok je lah balik kita punya tree diagram. Untuk white apa? 3/8 darab 3/8. Okay, ini situasi yang white. How about black? How about black? Black adalah 5/8 darab 4/7. Okay, just ambil je probability daripada tree diagram kita. Kita tambahkan 2 event ni, kita dapatlah jawapan. Tolong kira, takut saya tersalah kira ni. Tapi itu dah betul dah lah cara dia ni. Okay, working ni betul. Cuba cek jawapan akhir ni betul ke tak.
And dia kata ataupun find the probability that the two balls are different colour. So untuk kes yang different colour pula dia sama ada white black ataupun black white. Okay, so white black probability dia white black. 3/8 darab 5/8. Dan black white black white. So 5/8 darab 3/7. Okay, ni betul Lepas tu cuba check jawapan ni betul ke tak. So itu cara untuk kita cari probability of an event menggunakan tree diagram. So lebih mudah kita buat tree diagram bila kita nak buat eksperimen yang ambil kali pertama dalam box, lepas tu dia ambil pula kali yang kedua dalam box supaya benda tu nampak step dia. Okay, ini untuk yang pertama, ini untuk yang kali kedua. Okay. Itu contoh yang kedua kita tengok petang ni. Okay, ada, tak salah saya ada 12, 13, 14, 15, 16. Ada 5 contoh untuk soalan probability ni. Okay, kita tengok pula contoh yang seterusnya. The workers in a factory need to attend a competency course and pass 3 tests. Nampak? Ada 3 test yang dia kena pass. The probability of passing the first test is 0.8, and if a worker pass the test, the probability that the worker will pass the subsequent test is 0.9. Okay, dia nak cerita sekarang. Saya nak conteng lah dekat sini. Okay, tapi dah ada dah dia punya tree diagram tu. Okay, tak apa. Subsequent test tu maksudnya test yang seterusnya lepas test yang pertama tadi Okey, cuba saya conteng sebelum kita tengok jawapan dia kat sini. Saya conteng dulu nanti saya padam. The probability of passing the first test is 0.8. So maksudnya ini test yang pertama Test yang pertama. So sama ada pass ataupun fail lah. Pass ataupun fail. Ada orang ataupun macam lecturer saya masa A-level dulu dia tak buat pass fail, dia buat pass dengan pass prime. Maksudnya yang dia punya complement lah, case yang complement dia pun boleh juga, tak ada masalah ataupun pass kita tahu complement dia fail macam tu. Okay. Okay, saya guna fail kat situ. Alright, so untuk test yang pertama untuk dia pass adalah 0.8. Okay, ini maklumat yang dia bagi. Ini maklumat yang dia bagi. Dia tak bagi tahu kata the probability of fail tak. Sebab dia dah bagi tahu dah probability of pass. So of course lah probability of fail dia 0.2. Untuk dia pass, test yang pertama adalah 0.8. Maksudnya probability untuk dia fail mesti 0.2. Mana datang 0.2 ni? Sebab total probability sayang mesti 1. Mesti 1. Okay, ni baru test yang pertama. Lepas tu dia kata test yang kedua. The probability that the worker will pass this. Okay. And if a worker passes a test, kalau dia pass test yang pertama tadi, the probability that the worker will pass the subsequent test, maksudnya test yang seterusnya dia akan pass adalah 0.9. Sama. Kalau dia fail pun, untuk test yang kedua, dia masih lagi boleh pass ataupun fail lagi sekali. Tapi kalau dia pass pun, test yang pertama, dia masih lagi boleh pass ataupun dia boleh fail pula untuk test yang kedua. So, we are talking about the second test now. So, sekarang persoalannya adalah 0.9 ni dekat branch yang mana satu? Dia kata, the probability that the worker will pass the subsequent test, kalau sebelum tu dia pass test tu adalah 0.9. Okay? Lagi sekali saya baca ayat bahasa Inggeris ni. If worker passes a test, the probability that the worker will pass the subsequent test is 0.9. Ataupun saya translate dalam bahasa Melayu, kalau pekerja tu lulus test tersebut, kebarangkalian untuk dia lulus test yang seterusnya adalah 0.9. So soalan saya adalah 0.9 tu dekat mana? 0.9 tu dekat sini. Dia pass dan dia pass lagi sekali.
Okay. Instead, maksudnya sebaliknya, if the worker fails, the probability that the worker will fail the subsequent test is 0.7. So kat mana pula 0.7 ni? Okey, baca balik-balik. Ni kalau saya translate dalam bahasa Melayu, jika pekerja itu gagal, kebarangkalian dia untuk gagal test yang seterusnya adalah 0.7. Maksudnya dia nak cakap, kalau dia dah gagal, lepas tu dia akan gagal lagi, probability untuk dia gagal lagi tu adalah 0.7. So kat mana 0.7? Dia adalah kat sini. Gagal dan gagal lagi sekali. Okay. So ini baru test kita yang kedua. Ingat, kita ada 3 test. Okay, dan sekali lagi, setiap satu cabang ni dia masih ada peluang untuk lulus dan gagal. Walaupun dia dah lulus, gagal, dia boleh jadi lulus balik untuk test yang ketiga atau gagal lagi. Ataupun yang pertama dia gagal, yang kedua dia lulus, yang ketiga dia lulus. Ataupun dia boleh juga gagal. Ataupun yang pertama dia gagal, yang kedua dia gagal, tiba-tiba yang ketiga dia lulus. Ataupun yang pertama gagal dan yang ketiga pun dia gagal juga. Okey, persoalannya adalah kat mana nak letak probability kita. Okey. Dia tak sebut if a worker pass the first test, the probability that the worker will pass the second test tak. Dia sebut test yang seterusnya. Dia sebut test yang seterusnya. Maksudnya untuk test yang seterusnya pun dekat sini lah. Test yang kedua dia lulus. Test yang seterusnya dia lulus pun probability dia 0.9. Test yang sebelumnya dia gagal lagi sekali 0.7 kat sini. Okay, sama kes dia. Lulus dan lulus lagi sekali 0.9, gagal dan gagal lagi sekali 0.7. Dan awak nampak awak punya tree diagram ni tak lengkap sebab bukan semua branch ada probability. So kita tengok total probability mesti 1. Ya, mesti 1 daripada ni. Ni macam kita ada roll a die. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan setiap satu ni, probability dia adalah 1/6, 1/6, 1/6, 1/6, 1/6, 1/6. So total semua 1. Ataupun coin, awak toss a coin. Dia sama ada dapat head ataupun tail. Ini 1/2, ini pun 1/2. Which is total dia mesti 1. So kalau kat sini total dia 0.1. So kalau kat sini 0.9, satu lagi ni 0.1 lah. Kalau dekat sini 0.7, satu lagi ni dia 0.3 macam tu. Dan awak bolehlah masukkan yang selebihnya ni. Okay. So kita tengok betul tak apa yang kita buat ni dengan jawapan yang sebenarnya ni lah. So this is the tree diagram that we have from the information given by the question. Okay, saya nak padam. Erase all ink on slide. Okay. So this is the tree diagram. Okay, kalau saya tunjuk je tadi, awak mungkin tak nampak. That's why saya buat dulu supaya awak nampak apa sebenarnya yang soalan tu cakap. Okay, so the question is find the probability P that a worker will pass the first and the third test. First, dia lulus dan juga yang ketiga. Maksudnya sama ada dia ni yang pertama ni test yang pertama, ni test yang ketiga. So pass dekat sini dan pass juga dekat yang ketiga. Boleh tak saya ambil yang ni? Nehi, tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab yang pertama dia gagal. Dia nak yang pertama dengan ketiga dia lulus. Okay? So tak kisahlah tengah-tengah ni yang kedua tu dia pass ke dia fail ke, tapi dia nak yang pertama dengan yang ketiga dia mesti lulus. So nampak tak? Ada 2 event kat sini. Sama ada pass, ataupun pass, fail, pass. Pass, fail,
pass. So dia nak probability of pass, pass, pass dengan atau probability of pass, fail, pass. Sebab yang penting yang pertama dengan ketiga tu mesti pass. Okay, kita cuma masukkan probability yang kita dah ada dalam tree diagram kita untuk pass, pass, pass ni 0.8 darab 0.9 darab 0.9. Ni Okay, untuk pass, fail, pass pula. Pass, fail, pass. 0.8 darab 0.1 darab 0.3. That's why like it's very important for you to draw the correct tree diagram with the correct probability because we are going to use that probability to answer the question. To answer the question, the event given to us. Dah. Okay. So ini case yang pertama PPP. Ini case yang kedua pass fail pass. Okay, kalau ada soalan boleh terus tanya dekat ruangan komen. Okay, soalan C pula. Find the probability that a worker will pass at least 2 tests. So sekarang dia dah tak kisah. Tak kisah apa pun dia punya condition. Yang penting dia nak at least 2 tests. Okay, saya tulislah kat sini. Pass, pass, pass. Pass, pass, fail. Pass, pass, fail. Pass, fail, pass. Pass, fail, pass. Pass, fail, fail. Pass, fail, fail. Fail, pass, pass. Fail, pass, pass. Fast, fail. Fail, pass, fail. Fail, pass, fail. Fail, fail, pass. Fail, fail, pass. Ataupun fail, fail, fail. So nampak ada berapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 outcome untuk kita punya worker ni. Seorang worker ni. Ada 8 possible passing rate dia. Dia tanya that a worker will pass at least 2 tests. Maksudnya minimum. Saya suka kan awak tukar perkataan at least ni jadi apa? At least ni adalah minimum. So bila minimum maksudnya dia pass at least 2. Minimum 2. So dia boleh pass 2 ataupun 3 lah. 2 ataupun 3. So kita cari yang ada 2 pass. Yes, this is the event. This is the event. This is the event. Ni cannot. This yes. This one cannot. Satu je pass. This one also cannot. This one also cannot. So ada berapa event? Pass, pass, pass. Okay, ni pass, pass, pass. Pass, pass, fail. Pass, pass 0.8 darab 0.9 darab 0.1 ni. Pass, fail, pass. Pass, fail, pass, fail, pass. Ni. Dengan fail, fail, pass, pass. Okay. So ini 4 event tadi. So kita cari setiap satu ni punya probability dan kita tambahkan diorang. Nampak ni? Kita tambahkan diorang dan dapatlah probability untuk dia pass at least 2 test adalah 0.798. So besarlah probability dia untuk pass lebih daripada 2 test. At least 2 test. Lebih atau sama dengan 2 test. Okay, so far tak ada soalan. So, saya pergi kepada example yang seterusnya. Kalau awak perasan, ini soalan yang berkaitan pass-fail. Soalan nombor 13 tadi pasal ball yang kita ambil daripada box. Soalan nombor 12 tadi pasal dadu. Okay, kita tengok pula soalan nombor 15. Apa yang saya letak kat sini contohnya. A survey was made among 100 graduates to report on their employment status. The sample comprises of 50 male and 50 female graduates. The result shows that 60 graduates are unemployed with 2. Okay. So, bila kita tengok soalan yang dia bukan setakat macam tadi pass dengan fail sahaja. Tapi kat sini, dia bermain dengan gender dan juga dia kategorikan dengan
employed dengan unemployed. So, bila kita ada lebih daripada dua kategori, kategori tu maksudnya kategori female, male. Itu satu kategori lah. Lagi satu kategori dia adalah employed dengan unemployed. Dapat kerja dengan tak dapat kerja. Menganggur dengan tidak. Okay, so the best way bila kita jumpa soalan that have two different group categories macam ni is kita buat table of outcome. So ini nama dia anak-anak semua, table of outcome. Okay, nampak tak? Ini kita punya kategori yang pertama, ini kategori yang kedua. Male, female, kategori pertama. Employed and employed, kategori yang kedua. Okay. So, total dia mesti 100 lah. 100. 100 orang graduate. So, total ni dia dah bagi 100. Comprises 50 male and 50 female. So, kita tahu total male ada 50, total female pun mesti 50 lah sebab total 100. The result shows that 60 graduates are unemployed. 60 graduate, 60 ni nak letak mana? 60 ni nak letak dekat unemployed kat sini 60. With 2/3 of them. Of them tu of siapa? Of unemployed tadilah 60. 2/3 daripada 60. So awak pun kenalah tekan calculator. So 2/3 daripada 60 maksudnya dia nak cakap ini 2/3 darab 60 which is 40. Maksudnya daripada 60 orang ni 40 adalah lelaki. So tadi kita dah tengok total dia 60. So yang lelaki 40. Okay, ini yang dia bagi, yang saya tanda right ni yang dia bagi While the remainder are employed. So kalau total yang unemployed 60, so remainder dia 40 lah sebab total 100 tadi kan. With 3/4 of them. So 3/4 of them ni maksudnya 3/4 daripada 40. 3/4 daripada 40. Berapa orang? 30. So 30 orang daripada yang bekerja tu adalah perempuan. So ini yang dia bagi. Mana datang 10 dengan 20 ni? Kita fill in the blank lah macam awak main sudoku. Pernah main sudoku kan semua orang? At least tak main pun awak tahulah macam mana nak isi ni. Total dekat bawah ni 40. So maksudnya kalau kat sini 30, kat atas ni mesti 10. 40, 60, 20. Macam tu lah. Okay. So ini kita panggil table of outcome. Bila masa kita pakai table of outcome ni, bila ada dua kategori yang berbeza yang soalan tu cerita. Okay, a graduate is chosen randomly. Jangan takut bila dia sebut ayat macam ni. Sebab soalan probability dia mesti akan pilih. Macam tadi dia pilih seorang worker. Ni soalan ni dia pilih seorang graduate. Maksudnya daripada 100 ni dia pilih seorang. Mesti kena pilih lah sebab kita nak tengok probability dia. Calculate the probability that the graduate is male and unemployed. Male intersect unemployed. Male. Okay, ini male. Intersect unemployed. So, kat mana yang dia intersect? Sinilah, 40. 40 per berapa anak-anak? Bukan per 60. Dia mesti number of event divide number of sample. Total sample kita. Sample kita ada 100 orang. So, 40 over 100. Okay, jangan berani-berani buat 40 per 60. Okay, jangan buat ajaran sesat ya. 40 per 100. So, 0.4. Okay, seterusnya, if the graduate is a female, find the probability that she is unemployed. Okay. So, ini bukan soalan intersection. Bukan sebab dia ada perkataan if. Ingat dalam probability kalau ada perkataan if ataupun perkataan given, maksudnya kita kena pakai
conditional probability. Apa itu conditional probability? Yang ada palang tu lah. Probability of A given B is equals to P A intercept B over PB. Ni yang conditional probability yang saya salah formula hari tu lah. Okay, nampak ni. Dia guna conditional probability punya formula. Employed. Okay, sekali lagi ada typo error kat sini. Sekejap. Saya erase semua supaya awak tak pening. Okay. Employed dengan female 30. So, saya nak sebut unemployed ni Ni. Soalan tanya dia unemployed. Unemployed. Okay. Unemployed given that dia adalah female. So, if the graduate is a female, find the probability that she is unemployed. Maksudnya, kita nak cari probability that unemployed given that dia adalah seorang female. So, dia punya formula adalah unemployed intersect female. Unemployed intersect female. Which is jawapan dia 20/100. Sebab tu kita dapat 0.2 kat sini. Bahagi dengan probability of female. Female 50/100. Itu kita dapat 0.5. So 0.2/0.5 we get 0.4. So ini adalah soalan yang melibatkan table of outcome. Okay, saya rasa this is the last question, yes. Sekali lagi soalan table of outcome, awak boleh tengok kat sini a total of 655, so mesti tally City works for government, maksudnya ni semua orang yang work government. 381 of them are male, so this is given to us. 299 are married. So apa kena mengena male dengan married? So dia adalah dua kategori yang berbeza, that's why kita guna table of outcome kat sini. 299 are married. So this is given to us. 168 are male and married. So ini yang dia bagi. Okay. So gunakan awak punya skills dalam sudoku tu, bingo ke, untuk isi tempat kosong ni. Ini kita isi sendiri. Ni dia tak bagi. Kita kena isi sendiri. So, bila dapat je soalan, terus masukkan dalam table of outcome kita. Apa yang kita dapat, yang saya bulatkan lah, sepatutnya kita masukkan dulu. Dan yang saya letak anak panah ni, kita boleh cari menggunakan komplement dia sahaja. Okay, find the probability that a randomly selected person, jangan takut dengan ayat ni, memang dia kena pilih seorang who works for government, is male or married. Sekali lagi salah. Male or married. Saya tengok, saya buat male dengan married. So, bila tadi kita guna table of outcome untuk soalan yang melibatkan intersection. Okay, cuba kita tengok macam mana bila soalan tu melibatkan union. Or ni maksudnya union So, kita tengok dulu male. Saya tandakan male. Ini adalah male. Dan dia nak married ke unmarried ni? Dia nak married. Ni typo ya. Dia nak married. Soalan nak male or married. So male, lepas tu kita tanda pula married. Married kat mana situ? Okay, so saya tambahkan semua yang kita tanda tu. Totalnya tak payahlah tambah. Tu cikgu pun. Sekejap ya. Okay, kita tengok male. Ini adalah male. Dan dia nak unionkan dengan married. So, ini adalah kolom untuk married. Row untuk married. So, kita tengokkan macam mana nak buat soalan union daripada table of outcome. Kita tandakan semua yang kita lorekkan tu. 168 tambah 213 tambah 131.
Okay, semua yang saya tanda ni termasuk dalam male dengan married. Okay, tolong betulkan nota tu. Soalan nak male or married. So, male, union, married. Okay. Bahagi mesti dengan total sample space kita 655 Mesti bahagi dengan 655. So, dapatlah jawapan dia. So, itu sahaja. Berakhirlah kita punya topik 8. Bukan setakat ini sahaja. You have lots of other question that you can find from the past year's question berkaitan dengan topik 8 ni. So, untuk the first part, sebab saya dah upload video tutorial yang saya explain 7.1 dengan 7.2. You can check them later. So, saya nak minta semua orang start dah buat sekarang soalan konsep praktis dulu. Kita buat konsep praktis dulu untuk topik 8 dan kita akan tengok soalan past years lah. So, saya akan lama sikit dalam tutorial topik 8 ni. Okay, so untuk topik 8, boleh tengok dulu soalan. Sebab okay. Soalan konsep praktis. (8.1), tolong buat soalan 6 dan 7. Okay, 8.1. Konsep praktis saya tulis sikit sini. Konsep praktis 8.1. Soalan yang saya nak awak try buat soalan 6 dan 7. Dan konsep praktis 8.2, saya nak awak try buat soalan tu semua. Question 1 until question 5. Ada 5 soalan sahaja. Dan sekali lagi saya ingatkan, this is not the past year's exam punya format. Bukan. Ini hanyalah nak tengok awak punya kefahaman berkenaan topik 8. So, untuk minggu ni, these are the two things that I need you to do. Concept practice 8.1, question 6 and 7. Concept practice 8.2, 1 to 5. So, itu sahaja. Dan hari Rabu, if we have no problem, then I will continue with topic 9 punya nota, but we still in topic 8 untuk bincangkan past year's question kita lah untuk topic 8 untuk tutorial . So, itu sahaja daripada saya. Thank you H5. I really hope that you get something from today's class. We have done these 5 examples and I'll see you again next lecture and next class. So, thank you everyone. Have a good day and tolong ingatkan kawan-kawan soalan yang saya pesan suruh buat ni lah. Okay, thank you. Have a good day and Assalamualaikum.